Okay hai Assalamualaikum dan selamat malam semua Bertemu lagi kita eh, pada malam ni di Sembang Saham Alright. Okay so Alhamdulillah pada hari ni kita boleh katakan yang market KLCI eh, Boleh dikatakan masih hijau mencana Kenapa kita cakap hijau mencana? Sebab apa yang kita lihat hari ni boleh dikatakan masih hijau lah right? And then lepas tu of course lah Macam apa yang kita cakap kita kena sentiasa peka eh, dengan keadaan semasa Kenapa? Sebab kalau kita cuba tengok daripada keadaan market KLCI sebenarnya Okay itu adalah salah satu penanda aras kita nak tengok. Adakah market kita berada dalam keadaan yang sihat ataupun tidak. Alright. So macam biasalah apa yang kita nampak pun hari ni boleh dikatakan eh. Untuk KLCI dia tengah bermain di area resistant level. Based on previous high punya level lah. Alright. So kita tengok nanti besok. Besok hari Jumaat kan. Kita tengok nanti macam mana. Adakah dia boleh patahkan level tu. And lepas tu akan ada lagi satu level lah yang dia nak kena pecahkan. So bila dia dapat pecahkan level tu. InsyaAllah kita expect mungkin dalam bulan ni market KLCI memang akan super bull lah. Bulan ni ataupun bulan depan lah. Right? So insyaAllah kita sama-sama doakan. Right? Okay. So Assalamualaikum semua dan selamat malam. Apa khabar korang hari ni? Sehat tak? Alright, so saya uh, saya nak bagitahu lah eh, saya sebenarnya tak berapa sehat sangat hari ni. Okay, tapi tak apa, insyaAllah saya akan cuba deliver sebaik mungkin lah. Alright, okay, sebelum saya nak bermula, saya nak bertanya dahulu. Adakah korang dapat dengar suara saya dengan jelas? Alright, kalau dapat dengar, korang boleh tolong komen dekat bawahlah, okay? Supaya saya tahu yang korang dapat dengar. Dan seperti biasa, jangan lupa like, komen dan share apa yang masalah yang korang nak kita bantu tengokkan. Insyaallah saya akan cuba bantu. Okay? Pada malam ni saya nak bagi tahu, saya ada beberapa lah, okay? Ada lebih kurang dalam 21 perkara saya nak share kepada korang. Okay? Sebelum saya cuba tengokkan dekat korang, okay? Kita ada Tuan Izad Yusri. Assalamualaikum Tuan Izad. Okay? Tuan Izad daripada YouTube, eh? Alright. Lepas tu kita ada Tuan Harry Rizal. Apa khabar Tuan? Assalamualaikum. Alright. Puan Hana. Okay. Waalaikumsalam. Dengar je lah. Alhamdulillah. Okay. Suara saya macam tak berapa best saya eh, malam ni. Ya, yeah, Tapi tak apa. Saya cuba deliver sebaik mungkin lah. Saya tak berapa sehat ni. Maksudnya yeah, tadi saya makan ubat. Tiba-tiba saya rasa macam nak tidur dah tadi kan. Tapi saya tak boleh tak boleh. Nak live dah ni pukul 11. Alright. So saya nak cerita sedikit lah. Alright. Uh, tentang perkara yang terjadi pada hari ni. Boleh tak saya cerita sedikit? Alright. Okay, so sebenarnya tadi, okay, tadilah, tadi petang eh, tadi petang ada seorang hamba Allah ni. Okay, ada seorang hamba Allah ni, dia tag saya, dia telegram saya lah. Okay, dia telegram, dia, apa orang panggil, curhat lah ataupun curahkan hati dia lah. Bukan curahkan hati eh, dia bercerita lah, okay, tentang masalah yang dihadapi. Right, Uh, baik Alhamdulillah Get Wilson. Terima kasih banyak Tuan Harry eh. Sama juga uh, Saya doakan Tuan Harry Dan semua yang join kita Pada sesi malam ni Sentiasa diberikan Kesihatan yang baik Alright okey, So saya sambung cerita Berbalik kepada cerita tadi So apa yang berlaku Dia macam Dia nak Ni lah dia nak cari Orang bercakap lah kan So dia bercerita lah dengan saya So apa yang berlaku Dekat dia sebenarnya Okey, nak tahu tak Saya sedih sebenarnya Kenapa saya sedih Sebab saya sedih kenapa? Sebab saya tak boleh nak bantu dia. Alright? Saya sedih sebab saya tak boleh nak bantu dia. Unless kalau saya ada sejuta ringgit, dua juta ringgit, dua juta ringgit sekarang, saya boleh saya boleh je sponsor dia masuk kelas ke ataupun uh, mungkin saya boleh sponsor dia punya loss tu ke kan? Okay? In, InsyaAllah lah. Mana tahu saya ada dua juta ringgit. Saya ada dua juta ringgit. Lepas tu saya boleh je sponsor dia apa yang dia loss tu. Alright? Mula-mula dia bawa cerita lah. Dia bawa cerita, dia ajak cerita. Dia tanya saya macam-macam lah. So, saya time tu ngam-ngam saya pun free juga. So, saya dapat lah respon dia kan. So, apa cerita, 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 pam. Dia tanya macam-macam lah. Dia tanya itu, dia tanya ini. Lepas tu kan, tiba-tiba saya ada rasa sesuatu tau. Ni, saya ada rasa macam, korang perasan tak bila korang bercerita dengan orang ni sebenarnya? Korang dapat sense sesuatu. Okay, sesuatu yang orang kata, kadang-kadang ada orang, Ya macam korang lah okay, saya tak tahu. Kadang-kadang bila korang bercerita dengan orang ni Korang dapat Tiba-tiba korang dapat tahu Yang sebenarnya dia ni ada masalah Yang pertama And then yang kedua Kadang-kadang bila kita bercerita dengan orang tu Kita tahu yang dia nak sesuatu Okay Perasan tak benda tu? Siapa setuju benda tu? Okay Boleh tolong komen dekat bawah Right? Okay So lepas tu saya terus cakap dekat dia Saya tanya dia soalan Soalan checkmate eh Soalan checkmate Nak tahu tak apa soalan checkmate tu? Nak tahu tak? Okay Saya tanya dekat dia So macam mana tuan punya trading, trading plan? Okay ke tak? Bayangkan lepas saya tanya soalan tu, terus dia keluarkan dia punya apa? Dia punya masalah. Alright, saya nak sebut lah benda ni. So yang menjadi kesedihan saya sebenarnya, saya tak dapat nak bantu dia. Alright, so apa yang dia bagi tahu saya sebenarnya, dia bagi dia punya statement sekali eh, statement sekali. Loss dia lebih kurang 70% di dalam saham eh. Dalam saham bukan futures apa semua, dalam saham, saham bursa. Okay. Dia time tu saya sebut je lah. Okay. Dia masuk dekat dalam key ASIC. Key ASIC. Awal tahun lah. Awal tahun dalam bulan 3, bulan 4 macam tu. Dia masuk dekat dalam key ASIC. Tahu tak apa yang jadi dengan key ASIC? Key ASIC tak silap masa tu dia naik sampai 28 sen ke tak silap? Yang menjadi kesedihan saya adalah dia masuk di dalam harga average eh. Sebab harga dah naik. Dia masuk. Lepas tu jatuh lagi ke bawah. Dia masuk lagi di average down. Harga average down dia tak silap saya lebih kurang dalam 23 sen ke hingga 20 sen lah tak silap saya eh. Okay. Hingga ke 20 sen. Okay saya tak boleh sebut nama eh. Saya tak boleh sebut nama. Siapa? So benda ni PNC lah. So apa yang menjadi kesedihan saya dia loss lebih kurang 72-73%. Tahu tak berapa jumlah 73% tu yang dia loss tu? Dia tunjukkan saya. Nak tahu tak berapa? Lebih kurang 50 dekat 60k. 50k okay, ya Allah ya tuanku 60k ya Allah banyaknya 60k tu serius saya kalau loss sampai 5000 ringgit pun saya rasa macam ya Allah banyaknya 5000 ringgit aku burn dalam market alright saya sangat sedih sebenarnya sebab saya tak boleh nak bantu dia so apa yang saya boleh buat sebenarnya saya tak boleh buat apa-apa melainkan saya cuma invite dia je untuk join kita punya sesi sesi mingguan kita kan even live saya pun kadang-kadang saya selalu share benda-benda yang berkaitan dengan trading dan saya suruh je dia join dulu join dulu kita tengok dulu kadang-kadang ada benda yang saya nak share ya okay, ada yang saya nak share ni berkaitan okay? dan kadang-kadang kalau korang perasan benda-benda yang saya share ni kadang-kadang menjadi apa ni menjadi ilmu yang baru untuk korang dan kadang-kadang benda ni korang dah belajar tapi korang tiba-tiba pam teringat semula Alright, that's why kenapa kita cuba nak bantu melalui sesi live juga. Dan of course, setiap minggu kita ada te sesi technical tips with Lamy Academy eh. Alright, dan kalau rasa dah consider, macam dah ready nak join kelas yang berbayar, okay, then subscribe. Join kita punya kelas SPT yang kita akan adakan pada 16 hingga 17 hari bulan nanti. Alright, so siapa yang dah daftar waiting list? Okay, nak daftar uh, nak daftar waiting list, uh, mudah je. Korang boleh layari bannertradingberjaya.com Okay, senang je. Korang klik je. Okay, alright. Tapi malam ni bukan saya nak cerita tentang benda tu. Alright, so malam ni sebenarnya saya ada tiga benda sebenarnya yang saya nak share kepada korang. Okay, so ada tiga perkara ataupun kesilapan, okay, kesilapan utama trader sebenarnya. Okay, saya boleh katakan benda ni boleh dikatakan dah bertahun-tahun even daripada orang terdahulu daripada kita okey bukan bukan zaman Firaun lah okey zaman-zaman trading ni lah okey benda ni kerap kali berlaku dan kenapa saya nak sebut juga benda ni sebab saya nak ingatkan korang Okay, saya nak ingatkan korang, kalau boleh korang cuba elakkan benda ni. Okay, berapa ramai yang nak tahu kalau saya nak share tiga perkara ni. Alright, dan insyaAllah bila korang dah tahu tiga perkara ni akan membuatkan korang dapat elakkan korang daripada buat perkara tu. Okay, and then dapat mengelakkan korang daripada rugi yang sangat besar. Macam cerita tadi itulah cerita KS6 lah. Okay, saya cerita pasal tadi abang KS6 itulah saya panggil eh. Alright, berapa ramai yang nak tahu? Okay, Alright, thank you so much eh Puan Hana, thank you so much. Okay, thank you so much, thank you so much. Sama-sama uh, kita dimurahkan, dimurahkan rezeki of course lah. Okay, sama-sama kita sentiasa di, dijaga kesihatan, diberikan kesihatan yang baik. Allahu Betul Tuan Izzat, memang saya pun sedih sebenarnya. Okay, saya sedih bukan apa, saya sedih sebab saya tak boleh nak bantu dia. Okay, itu yang menjadi kesedihan saya. Tuan Migorabin, salam. Salam Tuan, apa khabar? Okay, nak tahu eh, Alright, seperti biasa, jangan lupa like dan share session kita pada malam ini dan kepada sesiapa yang belum join kita punya channel Telegram, korang boleh join channel Telegram kita dekat pin komen dekat bawah tu. Dan semalam thank you so much eh yang share dekat banyak-banyak group semua tu. Saya terkejut sebenarnya kenapa ada sampai 61 share kan. Saya rasa macam wow, okey ramai orang share. Thank you so much eh kepada yang share banyak-banyak tu. Alright, saya doakan korang sentiasa dimurahkan rezeki, sentiasa dibantu. Okay, sentiasa orang kata dapat jaga capital dengan baik alright sentiasa dimurahkan rezeki diberkati setiap apa benda yang korang buat insyaallah bukan dia je lah semua orang dekat dalam ni alright bantu saya share juga kepada rakan yang lain nak tahu eh betul eh nak tahu okey alright so saya ada tiga perkara kesilapan utama trader yang kalau boleh korang perlu elakkan alright dari ni yang pertama alright yang pertama of course benda ni benda ni yang selalu korang dengar tapi saya nak sebut juga benda ni alright yang pertama adalah dia gagal untuk mengawal emosi. Kalau korang dapat dengar apa yang saya cakap, korang boleh tolong komen dekat bawah nombor satu, gagal mengawal emosi. Supaya korang, dia macam ni eh, dalam otak kita sebenarnya. Okay, saya dah belajar satu benda ni lah. Okay. Manusia dia akan, okay, dalam dalam dunia ni lah, okay, dalam population dunia ni, dia ada 70% jenis orang yang visual. 70% adalah orang visual. Maksud visual ni apa? Bila kita tulis benda tu, Okay, bila kita tulis dan kita nampak benda tu, alright, so kita akan automatically, benda tu akan masuk dalam kita punya subconscious mind. Okay, so kalau siapa yang dapat bantu, saya doakan yang yang terbaik. InsyaAllah besok dia profit. InsyaAllah. Alright. Okay, tak percaya. Tak percaya benda ni. Tak percaya. Okay, saya cubalah. Okay, saya cuba. Ha, kalau sekarang macam mana? Okay. Siapa yang tadi saya tutup kamera, korang rasa macam, macam, eh tak boleh lah. Aku macam nak juga tengok sebenarnya. Aku nak tengok juga. Siapa yang perasan benda tu tadi? Okay. So, maksud dia benda tu kita kena tulis. Thank you so much eh, Puan Hana dan Tuan Izzat Yusri. Okay, thank you so much. Alright. So, itu poin yang pertama. Ha, kan? Saya hilang kan? Rasa macam tak boleh kan? Nak juga tengok kan? Betul? Nak juga tengok. That's why itulah sebagai kita punya kita punya apa eh, eksperimen lah, okay Alright, so itu poin yang pertama Salah satu dia benda Kalau orang, uh, oh senyap ke tadi? Oh tadi senyap Oh, okay, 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 maafkan saya Okay, so kita go through lah Okay, tentang gagal mengawal emosi ni sebenarnya Adalah satu perkara yang orang kata Dia, salah satu reason dia kenapa? Sebab dia tak susun trading plan dia Okay, kenapa? Sebab dia tak ada plan Bayangkan bila kita tak ada plan ni, tiba-tiba kita masuk dekat sesuatu counter ni, confirm percaya cakap saya benda tu, tiba-tiba kan benda tu dia go against kita, dia tak menjadi macam apa yang kita harapkan, kita akan jadi gelabah, serius. Bila otak kita gelabah, dia akan ada distraction tau. Dalam otak kita, dia akan jadi distraction hingga menyebabkan kita gagal mengawal emosi kita. Daripada otak, turun ke hati. Okay, daripada mata, turun ke hati. Dia semua dari atas dulu atas baru jatuh ke bawah. Alright. So, itu poin yang pertama. Okay. Saya nak move ke poin yang kedua. Betul? Tuan Minggu Abin. Musuh utama trader adalah emosi. Okay. Memang musuh utama trader. Okay. So, saya nak move dekat poin yang kedua. Tadi, first kita dah go through kan. Gagal mengawal emosi. Yang kedua adalah dia gagal mengawal risiko. Alright. Gagal mengawal risiko ni apa benda? Macam yang kita cakap tadi sebenarnya, dalam trading ni, kita sentiasa bermain dengan risiko. Okay, sebab apa yang kita trade ni adalah benda yang high risk, berisiko tinggi. So, bila kita gagal mengawal risiko, maka kita akan gagal mengawal emosi. Okay, siapa setuju benda tu? Alright, so bila kita gagal mengawal emosi, situlah kita akan buat benda yang kita tak tak tak, tak, tak tentu arah lah. Okay, tak tentu arah, tak ketentuan, kita buat entah apa-apa benda je kita buat. Okey. Alright. So salah satu dia, kenapa? Okey, siapa nak tahu sebenarnya? Kenapa orang ni dia gagal kawal risiko dia? Ada yang tahu tak benda tu? Siapa boleh teka? Okey. Siapa boleh teka? Dia gagal kawal risiko dia. Siapa boleh teka? Kenapa benda tu berlaku? Okey, setuju. Ah, thank you so much Tuan Izad. Okey. Thank you so much ah Puan Hana juga. Setuju. Okay, setuju. Saya pun setuju. Okay, saya yang bagi point. Saya pun setuju juga. <laughs> Alright. So, kenapa dia gagal mengawal emosi? Betul. Salah satu dia sebab tak ada trading plan. Saya setuju. Okay. Sebelum dia nak susun trading plan, dia tak tahu basic di dalam charting. Dia tak tahu macam mana nak buat analisis. Okay. Sebab apa yang dia tahu, dia cuma tahu harga tu naik dan turun je. Naik dan turun harga je yang dia tahu berdasarkan apa yang dia belajar lah. Okay, mungkin dia just gunakan MSCD mungkin kan. MACD tu. Tak kisah pun sebenarnya. Nak gunakan MACD, just gunakan. Apa yang korang rasa sesuai dengan korang, oscillator, just teruskan. Teruskan. Gunakan je benda tu. Okay, tak kisah. Tapi basic di dalam chatting, apa maksud saya? Okay, basic dalam chatting ni simple je. Simple je saya kata. Trendline. Basic, basic eh. Trendline, apa guna trendline? Kita nak tengok. Bukan saya nak korek hidung eh. Okay, trendline, inilah nombor satu eh. Trend line ni basic dia lah untuk kita tengok kekuatan trend. Alright, kita nak tengok kekuatan trend. Alright, itu basic utama dia. Yang kedua pula, kita panggil sebagai market structure lah senang cerita. Okay? Market structure. Market structure ni apa kegunaan dia? Nak tahu tak apa kegunaan market structure ni yang saya tak pernah share dekat orang luar sebenarnya? Nak tahu tak? Dia nampak benda tu macam zigzag-zigzag macam benda-benda macam Uh, saya dan Tuan Lami kata benda ni benda simple lah. Okay? Benda ni benda simple lah. Tapi dia sangat powerful. Kenapa? Sebab dia boleh bagi kita satu decision yang kita panggil sebagai decision sementara. Okay? Katakan market tengah trend uptrend gila-gila kan. Tiba-tiba dia dah patahkan trend tu. So kita akan gunakan market structure sebagai penentu arah support dan resistance sementara. Okay? Itu guna dia sebenarnya. Ramai orang tak tahu benda tu. Bila market tengah uptrend pun, dia nampak, oh, dah break 52 weeks high. Ingat cerita tadi. Cerita yang saya cerita tadi tentang apa ni? Tentang KSIC tu yang dia lost uh, 72% eh. 72% dia terkena. Sekarang KSIC, saya check terus, 9 sen dah. Dia beli average 20 sen. Bayangkan dah berapa banyak dia lost. Okay, berapa banyak dia lost. Okay, disebabkan dia fokus kepada benda tu je tak kisah nak gunakan 52 weeks Saya pun tak ada masalah. Tapi follow the rules. Follow trading plan. Okay, kalau dia tak menjadi, nak buat macam mana? Kita keluarlah. Itu reason dia. Okay, so itu poin yang kedua. Okay, poin kedua adalah gagal mengawal emosi. Sorry, risiko. Okay, dah habis eh? Dah habis eh? Nak ke saya share lagi poin yang ketiga? Sebelum kita go go through jangan risau saya akan go through dekat dalam bahagian stocks juga dan seperti biasa jangan lupa bantu saya share dan ajak rakan-rakan yang lain sekali ya right insyaallah saya akan cuba bantu tengokkan kalau ramai malam ni mungkin kita boleh habiskan dalam 50 stocks kot Okay Alright 20 sen 9 sen ke uh, tak tak sampai 100% eh tak sampai 100% saya rasa Average price dia bukan 20 sen kot. Bawah sedikit lah. Bawah sedikit saya rasa. Okay, nanti saya cek balik lah. Okay. Tapi 72% dia loss. Itu yang saya ingat. Okay. Ah, 9 sen betul juga kan. 22 sen pergi 9 sen. Dah more than 100% sebenarnya. Okay. Alright. Ah, okay. Nak tahu eh. Poin ketiga nak tahu eh. Alright. Poin yang ketiga. Poin yang ketiga adalah fear of missing out fear of missing out ni terbahagi kepada dua juga sebenarnya. Okay, kadang-kadang fear of missing out ni pun bagus. Bagus sebenarnya fear of missing out ni. Tapi, fear of missing out yang tak tahu apa, sorry, maksudnya dia tak ada plan dan fear of missing out yang ada plan. Mana lebih baik? Fear of missing out yang ada plan ataupun tak ada plan? Alright, so point yang ketiga saya nak cakap adalah dia fear of missing out tanpa follow trading plan. Alright, so ini masalah utama trader. Okay, FOMO, yes, betul, Tuan Amirul. Kadang-kadang masa price dia tengah spike naik mencana, okay, naik bercanda, oh, nak naik dah, nak naik, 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 naik dah. Ini yang abang tu cerita dengan saya tadi, eh, dia masuk sebab satu, 52 weeks high. Orang ramai kompang lah time tu, eh, ramai orang kompang, dia pun masuk. Dia masuk, dia pun tak ada orang yang guide dia, tak ada orang yang bantu dia, dia terus masuk. Bila dah terciduk, dia tak tahu nak buat apa. Okay, kalau boleh, jangan jadi orang yang FOMO, tak ada trading plan alright so bahaya sebenarnya dia akan menyebabkan kita um, of course eh bila kita tak ada duit ni sebenarnya bila kita dah habis duit bukan tak ada duit kita ada duit kita banyak duit serius kita banyak duit tapi kita burn duit kita okay kita burn kadang-kadang kalau kita bagi half daripada duit kita kepada orang lain mungkin kita rasa macam banyak sangat tapi tak apalah aku dah bagi at least kita tahu duit tu ke mana ataupun kalau kita beli barang kita tahu tapi kita kalau kita lost dekat dalam market Serius, dia berbeza eh. Dia berbeza kalau kita shopping sakan dan juga kita loss besar kalau dalam market. Alright, so berapa ramai dapat belajar sesuatu pada malam ni. Alright, so saya harap sedikit sebanyak dapat membantu korang dalam menjadi uh, trader yang bagus, okay? trader yang sentiasa jaga trading plan dan insyaAllah korang akan menjadi trader yang sentiasa bina trading berjaya korang. Okay? Alright, so saya nak go through dekat lebih kurang 20 stocks malam ni. Okay, tapi sebelum tu saya nak tanya dulu. Saya nak tanya dulu, Okey, korang okey kalau saya share 20 benda ni ke ataupun saya nak share 10 je? Mana yang korang nak? Okey, 20 saya share terus tapi cepatlah, saya go through, go through cepatlah. Mungkin 20 ni dalam masa 15 minit kot macam tu. Okey, 15 minit 12 minit macam tu boleh tak? Baik bagi orang dapat pahala, jadi loss dekat market sakit hati. Oi, oh, betul tuan, betul. Serius memang sakit hati sebenarnya. Okey, memang memang sakit hati. Serius memang sakit hati. Saya loss. Saya loss dekat futures eh. Ah uh, minggu ni awal minggu ah uh, hari Senin hari Senin hari tu saya lost gila-gila time tu tak lah lost gila-gila ah -gila. uh, dia sebab saya masuk banyak je sebenarnya saya masuk time tu berapa lot eh empat lot lah time tu so saya terkena jugalah sebenarnya saya cakap dekat uh, Tuan Lami kan dia kata dekat saya okay Uh, sebenarnya kalau kau nak macam ni, plan kau macam ni, better kau buat macam ni je kata dia. Kau ambil plan macam ni. Kau ambil dalam loss dalam 20, 20 tick je lah dia kata kan. Tapi time tu, saya saya just follow satu benda ni yang saya panggil sebagai apa? Structure eh. Saya ambil structure time tu. So lepas tu apa yang saya tengok, masa dia jatuh, okay. Okay tak apa, aku kan cuba uh, buat stop loss lah. Aku kan keluar lah. Okay untuk kawal risiko keluar dekat level tu. Tahu tak apa yang sakit hati? Saya lost lebih kurang 30 tick. So, korang kira lah. 30 tick kali 5. 5 lot. 30 tick. Macam tu. Okay. Itu tak sakit hati lagi. Sebab saya tahu. Risiko saya. Saya tahu. Okay. Saya, ah, sakitnya hati. Tapi saya tahu. Itu risiko saya. Saya tahu. Yang sakit hati sebenarnya. Pam, terus dia naik ke atas. Saya pun rasa macam. Kauasam lah benda ni. Okay. Tapi saya get back on the track. Saya terus follow trading plan saya balik. Saya masuk buy on breakout. And then Alhamdulillah. Uh, pada esok hari dia, saya terus dapat di cover loss dan saya ada untung sedikit lah. Alhamdulillah lah benda tu. Alright. Okay. Okay, 10 eh. 10 pun okay eh. Alright, 10 eh. 10. Okay, boleh. 10 lah. Thank you so much, Puan Hana. Okay, alright. Boleh lah. Kita go through 10. And then, lepas tu, saya akan tengok dekat komen korang daripada atas hingga ke bawah. Dan seperti biasa, bantu saya share kepada rakan-rakan yang lain sekali. Alright. Okay. So, tanpa membuang masa, jom kita tengok dekat bagian chatting eh. Alright, kalau korang dapat nampak skrin saya, korang boleh tolong komen. Dapat nampak. Alright, okay. So, kita tengok dekat KLCI dulu. So, untuk KLCI sebenarnya, KLCI saya ada nampak satu pattern eh, Kalau ni. So, pattern ni kita panggil sebagai pattern butterfly. Macam apa yang kita discuss juga beberapa hari ni. So, itu yang pertama. Uh, lepas tu, yang kedua, macam apa yang saya cakap tadi, sekarang ni dia tengah test kat area level ni. Sekejap, saya besarkan skrin dulu eh. Saya besarkan skrin. So, sekarang ni dia tengah test dekat area level ni. Kalau korang tengok color purple ni, Okay, kalau kalau purple pula. Kalau purple ni sebenarnya dia tengah test ni dekat level ni. So trend line ni saya ambil daripada dua candle belakang ya. Satu, dua. Right. So dia membentuk dekat level ni. So saya biarkan je dulu benda ni. So benda ni yang kita panggil sebagai steepness of trend line. So apa yang saya nampak sekarang dia tengah test level ni. Kalau dia dapat pecahkan level ni, so saya tunggu dekat level ni lagi. Level ni kalau dipecah lagi dan dipecahkan lagi satu level ni, saya expect memang kau-kau lah lepas ni market saham akan bullish. Okay. Apapun, kita doakan yang terbaik untuk KLCI. Alright. So next, kita nak tengok dekat dalam um, CPO dulu eh. Alright. So untuk CPO, memang dia tengah merekodkan high, apa ni? Uh, all time high lah sekarang. Apa yang uh, saya expect sekarang, saya just buat scanning eh. Benda ni saya panggil sebagai scanning. Ah uh, Ini benda baru saya belajar semalam. Okay. Semalam saya ada kelas pukul 3 pagi eh. Tiga pagi pening pada saya Tapi tak lama lah Empat lima minit je saya, saya, dimarah juga time tu Bukan saya je lah okay, kita satu grup lah Okay ada orang Indonesia dalam tu Orang Rusia ada Orang putih lah semua eh So apa yang dia bagi tahu kita Sebelum kita nak buat apa-apa benda Kita boleh scan dulu Okay scan Kita scan So apa yang saya cuba nampak Apa yang saya dapat nampak kat CPO ni Mungkin dia ada probable Untuk form satu pattern dekat dalam ni Yang kita panggil sebagai head and shoulder So kita tengok macam mana Sebab satu sekarang dia tengah move dalam ni eh dalam channel juga ni. So anytime je kita tunggu. Right? So apa pun kita hoping for the best lah. Of course kalau tanya dekat saya untuk CPO saya cari sell lah lepas ni. Tapi kalau dia dapat breakthrough level ni yang saya ambil sebagai range atas ni saya akan cuba masuk buy lah. Okay? So kita tengok tentu -tentu macam tu untuk CPO. So maksud dia kalau dia pecahkan level ni lagi continue naik ke atas. Okay level ni. So untuk plantation punya bahagian saham stocks korang boleh tengok-tengok lah. Okay? So ini untuk CPO. Next kita nak tengok dekat dalam soya bean oil eh dulu. Soybean oil. Alright. Kita tengok dekat soybean oil. Apa yang saya dapat nampak? Okay, untuk soybean oil sekarang, sekarang dia masih berada dalam keadaan short term, dia uptrend eh. So, satu satu pattern yang saya nampak dalam ni yang kita panggil sebagai pattern diamond up. So, pattern diamond up bagi tahu kita yang price dari potential and probable melakukan kenaikan. So, maksud dia dekat sini, kalau dia boleh naik kau-kau malam ni, So saya expect besok CPO memang kau-kau naik juga lah. Okay. So kita tengok nanti macam mana. So ini untuk soya. So next kita kita nak tengok dekat plantation. Plantation index eh. So untuk plantation index sebenarnya saya buka dekat daily. Ah uh, sorry, sorry. Plantation eh. Okay, untuk plantation index ni boleh dikatakan dia dah hit dekat reversal point Gatli lah. Tapi untuk pattern Gatli ni dia ada special situation. Di mana kita expect yang dia ada uh, potential untuk melakukan kenaikan sampai level ni dan kalau kita bernasib baik mungkin dia boleh continue naik lagi sampai level ni. Dan keep in mind sekarang sebab dia dah pecahkan dia punya previous high eh, dekat level hitam ni, kali hitam ni nampak tak? Okay. dia dah pecahkan level ni so kita tengok nanti macam mana. Adakah dia boleh continue naik ataupun tidak? Alright. So ini untuk plantation index. Next kita nak tengok dekat transportation. Alright, so untuk perantau, uh, transportation ni pun sekarang dia tengah move dalam level ni. Eh. Uh, benda ni saya plot daripada weekly time frame sebenarnya. So dia ada pattern dekat dalam ni yang kita panggil sebagai pattern rising wedge color oran ni. Atas bawah ni. Okay, lepas tu kalau kita tengok daripada medium time frame. Sorry, medium ke daily? Daily time frame eh. Dekat daily time frame saya dah nampak dia berpotensi untuk melakukan kenaikan based on pattern deep crab ni. Di mana expectation kita yang price dari potential and probable melakukan kenaikan sampai RM948 ni lah. So ini expectation kita. Kita tengok nanti macam mana. Okay. So ini untuk transportation. Dan indeks yang terakhir saya nak go through adalah teknologi. Okay. Teknologi. Untuk teknologi sekarang dia dah um, dia dah form daripada ni eh. Symmetrical triangle. So lepas tu sekarang saya dah saya ada jumpa satu pattern kat dalam ni. So pattern ni membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai pattern di crab. Sorry, pattern crab eh. So pattern crab kita expect dia boleh pergi sampai level ni dan kalau kita menasib baik, special situation mungkin dia boleh hit sampai level Fibo 1902. Okay, so ini untuk technological. Okay, so next kita nak tengok dekat TH plan pula. Eh, korang okay tak? Saya terlalu laju ke? Okay, adakah saya terlalu laju? Okay, sekejap eh. Saya cuba jawabkan Tuan Syahrizal kejap. Okay, salam Tuhan yang handsome. Tuan Syarizal pun handsome juga. Okay, kalau candle last keluar macam jarum sebatang, adakah tu bermakna tekanan jualan? Kena cepat-cepat keluar atau boleh hold sahaja? Betul. So, kalau uh, kalau dia do week ni kan. Okay, macam contohlah kita tengok week ni kan. Okay, week ni lah contoh. Tengok ni eh, candle ni. Hijau ni bermaksud dia, dia, okay, opening opening price dekat level ni. Opening price, lepas tu buyer ramai masuk ke dalam hingga menyebabkan candle ni hijau. Okay. Highest point dia pergi dekat level ni. Alright. Masa dia naik sampai level ni, dia tak ada dia tak ada wick eh. Dia tak ada wick. Maksud dia, candle ni hijau sebatang sampai atas ni. Okay. Candle ni dia terus hijau sebatang sampai atas. Macam ni. Okay. Dia hijau sebatang. Uh, okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, dia hijau sebatang. Tapi, bila ada seller yang ramai, bila seller yang ramai datang, oh sorry, dia dah jual lah senang cerita eh. Dia dah jual, so dia akan terus jatuh ke bawah ni. Dan dia akan form satu week ni sebenarnya. Alright, so kalau tanya dekat saya sebenarnya, okay, adakah kita kena hold ataupun kita kena keluar cepat-cepat, kita kena tengok daripada keadaan keadaan market tu. Okay, keadaan market tu. Kalau dia cuma orang cakap dia macam keluar sebatang panjang gitu sikit dia. Tapi padahal time tu market masih berada dalam keadaan yang super kau-kau bull. Okay, mungkin kita boleh hold. Okay, tapi kalau kita takut sangat. Okay, mungkin kita boleh take profit terus. Okay, ataupun kalau kita rasa macam market boleh pergi lagi. Kita nak, bukan kita nak betting lah. Okay, kita rasa macam, okay aku nampak memang boleh pergi lagi ni. Okay, bukan kita nak main rasa-rasa lah. Ini ada technical lah. Okay kita nampak okey macam boleh pergi lagi ni. So kita boleh pasang trailing ataupun kita panggil sebagai sell stop lah, sell stop limit. Okey, sebab so, kita nak cover kita punya at least kita boleh dapat profit sedikit lah kalau tiba-tiba dia jatuh kan at least kita dapat cover lah sedikit profit kat dalam tu taklah buta-buta kita hilang profit sahaja Okay. alright so saya harap dapat membantu menjawab persoalan Tuan Syahrizah Okay. saya dekat mana tadi ok TH plan eh TH plan, TH plan. Okay, so, so untuk TH plan sekarang hari ni, sorry, hari ni ke? Ah, hari ni boleh dikatakan dia dah form, apa ni? Higher low yang baru lah, okay? Yang pertama, yang kedua dia dah patahkan level, level resistance dia ada level 68.5 sen ni. So itu yang kedua. So kita boleh gunakan level ni sebagai support. And then yang ketiga, ada satu pattern yang kita panggil sebagai pattern bad dekat dalam ni. So pattern bad expectation saya yang price ada potential untuk melakukan kenaikan sampai level berapa ni? 98.5 sen sebelum saya expect dia akan retrace Lepas tu. Okay, so ini untuk TH plan. Ketujuh, ke Next kita tengok dekat KLK. Next kita tengok dekat KLK. Alright, untuk KLK boleh dikatakan in the making juga. Satu disebabkan oleh satu pattern yang kita nampak lah. Alright, so pattern ni kita panggil sebagai pattern apa? Pattern Gatli. Okay, tapi Gatli dia ada potential untuk pergi crab dan juga bed. Alright, so crab dan juga bed. Sekejap eh, saya cuba ubah dulu. Okay, So tapi sekarang ni dia dah patahkan level resistant eh. Dekat RM21.5. So kita tengok dia macam mana. Adakah dia boleh continue terus melakukan kenaikan sampai level atas ni. Dan kalau kita berhasil baik mungkin dia boleh pergi sampai RM26 ni. So ini untuk KLK. Okay last two daripada saya. Kita nak tengok dekat dalam Gen P. Genting Plantation. Okay untuk Genting Plantation pun tengah in the making. Tapi sayangnya dia belum patahkan level resistant ni. So saya firm yang dia akan continue naik lagi kalau dia patahkan level ni. Tapi... Kena jaga-jaga eh. Sebab apa yang selalu berlaku juga, dia keluar sikit dia pump. Terus dia jatuh ke bawah. Perasan tak? Siapa pernah perasan benda tu? Okay, that's why kita kena follow rapat. Okay, kita kena follow rapat. Selagi mana plantation masih kau-kau lepas ni, mungkin kita boleh cuba. Right? So, ini untuk genting plantation lah. Right? Sama juga expectation saya. Mungkin dia ada potential untuk melakukan kenaikan sampai level RM10 ni lah. Okay? So, kita tengok nanti macam mana. So, ini untuk genting plantation. Dan last kali daripada saya punya side, kita nak tengok dekat dalam HS plan eh. Alright. So untuk HS plan ada apa? HS plan sekarang ni boleh dikatakan dia tengah bermain di dalam channel eh. Kalau korang tengok kali hitam atas ni, atas ni dengan bawah ni, ini adalah channel. So channel ni rules asal dia adalah memberi kita sign of reversal sebenarnya. Alright. Tapi di mana kalau masa tu channel masih di permulaan yang baru, so situ kita akan Cuba buy di area support Okay Sebab selalu Most likely Apa yang berlaku Bila dia jatuh Dia akan reverse Di area level Support ni Alright So okay Itu yang pertama Yang kedua Saya dah nampak satu pattern Yang kita panggil sebagai Pattern bad Sebenarnya dekat dalam ni Dia sebenarnya pattern crap Tapi kita target bad dulu lah Okay So expectation saya Mungkin dia boleh pergi sampai RM2.53 nanti Alright So kita tengok nanti macam mana So ni untuk HS plan Alright Okay So Kita nak tengok daripada Tuan Bijak saham eh Jom kita tengok dekat dalam Fred. Fred eh. Okay, Fred. Okay, so jom kita tengok dekat dalam Fred. Fred ada apa. Okay. Okay, korang masih okay tak ni? Adakah korang masih okay? Adakah korang masih bersama saya? Alright. Eh, korang eh. Eh, saya nak tanya. Korang, korang tengok live ni pakai phone ke pakai laptop? Okay. Alright. Pakai phone ke pakai laptop? Okay, alright. So untuk Fred ni sebenarnya saya dah nampak satu pattern 5O eh dalam ni. So pattern 5O ni bagi tahu kita yang press dia probable untuk melakukan kenaikan sampai level ni. So ini expectation kita lah. Tapi kalau satu satu benda yang kita panggil sebagai kalau dia dah makin menaik di dalam keadaan yang bull, kita akan cuba trailing je benda tu. Sebenarnya so, eh, point point yang cantik sebenarnya kita nak buy dalam area ni. 7.3.5 sen. Tapi dia jatuh sampai 7.5.5 sen je. Lepas tu dia terus naik ke atas. Alright. So untuk Fred kita tengok sana. So, saya tengok mungkin dia ada ada peluang yang cerah lah kot. Untuk continue naik lagi. Okay. Tapi next resistance level kita boleh gunakan dekat level ni. 9.3.5 sen. Dan next resistance level kita boleh gunakan di level RM1.45. Alright. So ini untuk Fred. Okay, so next kita nak tengok daripada Tuan Amirul, Andy, Dash, Badesh. Okay, so kita tengok dekat Check D eh. Check D dan Opcom, Selcom pula. Opcom. Alright, okay. Check D, Check D ada apa? Check D. Oi, baru kan ni? Baru listing kan? Okay, saya tak tengok saya tak saya tak up to date eh sebenarnya. Okey, sebenarnya kita agak susah sedikit kita nak buat decision dekat market yang baru. Tapi sepertinya saya dah nampak satu pattern juga Kalau dalam ni. Kita tengok dia valid ke tak. Okey, valid. Alright. So saya dah nampak satu pattern dekat dalam ni yang membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai pattern eh eh jap. Jadi. Okey, satu pattern yang kita panggil sebagai pattern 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 crab eh. So pattern crab expectation kita yang best mungkin dia ada potential untuk melakukan kenaikan sampai level 68.5 sen ni. Alright. So saya expect memang dia mungkin dia ada potential untuk naik. Alright. Lepas tu mungkin dia akan retrace dahulu sebelum dia sambung melakukan kenaikan. Case dia ni sama macam uh, Mr. DIY eh. Masa listing dulu. Okay. Tapi apapun make sure dia kena patahkan level resistance ni dulu. 62 sen. Alright. So dia dapat pecahkan level ni insyaAllah mungkin dia boleh continue naik lagi lah. Okay. Sebab dia tak ada bumbung lagi lepas ni. Ha, ah, okay, itu senang cerita bahasa mudah dia lah. Okay, so ini untuk check D. So next kita tengok dekat Opcom. Opcom. Alright, so Opcom ni macam yang saya cakap, dia dah breakout daripada dia punya previous high eh. Sekejap. Okay, sekarang dia dah form new high dah ni. Uh, sorry, dia dah break daripada dia punya previous high, uh, high low. So apa yang kita dapat buat Keputusan best on level ni sebenarnya Kita boleh cuba masuk Eh bukan cuba masuk Maksud saya Kita boleh cuba untuk ride the trend Sampai dia patah Kenapa? Sebab sekarang ni kita boleh katakan Market masih berada dalam keadaan uptrend Okay Dan kita punya resistance sementara ni Boleh katakan dia dah pecahkan Dan dia bagi kita petunjuk Yang mungkin market akan continue Naik lagi ke atas So kalau korang firm Kalau tanya dekat saya sebenarnya Nak tahu tak? Nak tak kalau saya share benda ni Okay, nak tak kalau saya share benda ni? Saya tak pernah share benda ni tau sebenarnya. Serius, saya tak pernah share benda ni. Itu pun kalau ramai yang nak lah. Okay, kalau ramai yang nak. Okay, kalau ramai yang nak dan kalau ramai yang yang bagi saya, belanja saya love. Okay, ada yang nak belanja saya love ke dekat dalam ni? Cuba, cuba. Cuba spam button love dulu. Okay, nak tahu? Okay, saya nak share satu benda lah dulu. Alright. So kebiasaannya apa yang berlaku, kadang-kadang apa yang saya dapat tengok dekat market, okay, macam contoh saya harmonic trader. Saya nampak market tengah uptrend. So bila kita tengok dalam keadaan macam ni, dua orang je nak tahu. Dua orang je yang lain mana? Yang lain okey ke? Korang sehat ke? Okay, alright. So um, kalau saya, saya harmonic trader. Lepas tu saya dapat nampak pattern ni. Saya expect dia akan jatuh. Okay. Saya expect dia akan jatuh. Okay. Expect dia akan jatuh. Tapi, memang ini sebagai direction sebagai seorang analyst. Tapi, sebagai seorang trader, bila saya nampak pattern ni, katakanlah sekarang ni saya tengok live orang. Saya tengok. Okay. Orang ni kata nak jatuh. Orang ni kata nak jatuh. Okay. Tak apa. So, apa yang saya akan buat adalah, saya akan gunakan level based on structure sebagai confirmation. Ini sebagai support sementara saya. Alright. And then yang kedua, saya akan, apa pun yang berlaku, saya akan masuk buy on breakout. Sekiranya dia boleh continue naik. Dan saya tak akan, saya takut beratlah benda ni. Bolehkah saya share benda ni? Saya takut benda ni berat dengan, dengan korang. Okay, macam ada yang PM saya eh, hari tu, lepas habis kelas TLA. belajar GAN. Dia kata dekat saya Dia umpama macam Dia masuk Dia ambil exam Tapi dia langsung tak belajar Kata dia Tapi dia cuba juga follow Sampai habis Tapi dia langsung tak faham Apa resistance Apa tu support Dia kata Dia saya tanya dekat dia Tuan newbie ke? Ya yeah, dia newbie kata dia So saya pun macam Okay Berat tu tuan Kita punya kelas minggu lepas tu Hari Selasa tu Memang berat sebenarnya Benda tu memang super berat Sebenarnya Right tak apa, Slowly At least tuan dah faham Dah sedikit sebanyak Right Nak Boleh Boleh ke saya share tak berat ke untuk korang? Tak berat ke? Okay. Tak berat ke? Okay. Alright. Saya share lah. Okay. Kalau saya, saya tak akan masuk terus eh. Based on level ni. Saya tak akan masuk. Contoh-contoh kita cuba buy on breakout. Saya tak akan masukkan level ni. Dekat level atas ni. Tapi apa yang saya akan buat? Saya akan cuba ambil range. Saya akan cuba buy limit lah. Okay. Saya akan ambil range. Saya akan ambil sekurang-kurangnya 5 bit. Right, saya akan sekurang-kurangnya saya akan ambil 5 point Saya akan cuba masuk di level ni So katakan Okay katakan ha, Ini saya dah pecahkan tembelang saya ni ini, ini saya punya trading decision eh Yang selalu saya buat Saya masih ada lagi 3 counter yang setengah tengah hold Dia tengah mendata lagi flat Saya pun geram tengok Yang lain dah hijau dah Tak bukan apa sebab saya expect them tu Dekat dalam counter ni Apa ni kita panggil utilities tapi market tak crash time tu. Alright, saya akan ambil level ni. So, kita cuba tengok. Okay, katakan dia naik. Pap, entry kita akan kena. Okay, entry kita kena. So, saya dah masuk di level ni. Okay, alright. Katakan, macam semalam saya ada share kan. Siapa ingat saya ada share benda ni? Saya ada modal 100k. Contoh, saya ada 100k. Saya tak akan masuk 100k terus dekat level ni. Saya akan cuba masuk 20k dulu. So sini saya akan masuk 20k. Alright. So katakan kalau market akan continue bull lagi. Kita cuba tengok. Okay. Sekarang ni dah terang-terang saya nampak ini adalah resistance level. Apa saya akan buat? Saya akan masuk lagi. Saya akan ambil 5 point at least. Okay. Saya dah masuk. So, kita cuba play lagi. Saya akan top up lagi. 20k. Ha, macam case ni boleh dikatakan saya punya entry dah kena lah. Okay. Kenapa dia dah hit dah. So saya adalah dalam 40k average dekat dalam ni. So ini cara saya trade. Okay. Ini cara saya trade. Alright. So ini cara saya trade. So maksudnya dia, dia akan jadi harga average lah dalam level ni. Alright. Saya takkan masuk terus dekat satu level. Alright. Berapa nama yang nampak benda ni adalah benda baru untuk dia. Dia tak pernah. Dia tak pernah. Dia tak pernah dengar orang buat benda ni. Okay. Benda ni penting ya eh sebenarnya. Kenapa? Kenapa benda ni penting? Kenapa benda ni penting? Siapa boleh beritahu saya? Kenapa benda ni penting? Okay, kenapa? Sebab kita nak elakkan. Yes, kita average up. Instead of kita average down, kita average up. Average down, semakin jatuh, kita dah habis duit. Kita dah habis duit. Bila benda semakin jatuh, macam cerita tadi tu, cerita apa? Cerita, apa tadi eh? Counter tu? Saya lupalah, okay? Cerita tadi yang loss gila-gila tu. Okay. So, dia average down dia average down dan dia average down tapi duit dah habis duit dah habis macam mana dia nak average down lagi nak tanya korang ada uh, korang ada duit sejuta je sekarang kalau korang ada duit sejuta boleh tak ada masalah Okay, tapi kalau korang ada duit cukup-cukup, elakkan average down. Ah, okay, asik, betul. Okay, kita akan cuba masuk average up. Kenapa? Bila kita masuk 100% dekat level ni, katakan dia jatuh, loss kita besar. Tapi bila kita masuk di area level ni, dia umpama kita akan masuk di level ni. So memang terang-terang lah kita dah untung. Okay. Terang-terang kita dah untung sebenarnya. Okay. Mungkin 9 sen. Katakan 20,000 unit lah sini. 20,000 unit di sini. So kita ada 40,000 unit di harga berapa ni? RM1.38 sen. Dan current price is RM1.46 sen. Dah untung dah kot. Untung dah pun. Memang untung. Masuk by sini pun dah memang untung. Alright? Itu cara dia. Eh, korang belajar tak ni? Benda ni berat tau sebenarnya. Berat benda ni sebenarnya. Korang belajar sesuatu tak? Saya tak tahulah kalau ada orang share kat luar tu. Okay? Belajar sesuatu tak? Tengok nak expand of Chrome pun panjang lebar. Alright, so saya harap korang dapat belajar sesuatu Dan seperti biasa, jangan lupa bantu saya Share kepada rakan-rakan yang lain juga Okay, alright, semua okay Boleh kita teruskan Boleh kita teruskan Okay, kalau okay boleh bagi jempolnya dulu Alright, <laughs> okay lah tak, grow, grow, Okay, kalau boleh, so jom kita tengok next dekat dalam Tadi dah mana eh Opcom dah go through kan Okay, so Okay, Tuan Syarizal eh, kita tengoklah contoh dekat PK eh Okay, PK kita tengok. Okay, PK. Okay. Alright. Kalau macam PK ni sebenarnya, macam contoh lah kan, tuan. Okay. Saya tak pasti eh, tuan Syarizal masuk di area mana. Alright, saya tak pasti. Tapi kalau saya sebenarnya, saya nak masuk di area level ni. RM3.45. So, ini cara saya nak masuk. Kenapa? Sebab saya saya firm, saya harmonic trader. Sebab harmonic trader, ni harmonik sendiri bagi tahu sini entry point kita. Alright. So macam kes sekarang ni saya tak pasti tuan masuk dekat mana. Tapi kalau tuan masih firm yang dia akan continue naik. Boleh. Tak ada masalah. Tuan kena follow rapat. Okay. Tuan kena follow rapat. Mungkin tuan boleh gunakan level ni sebagai tuan punya level support. Okay. RM3.99 ataupun kita cuba kecilkan lagi. Kita cuba cari support level sementara. Okay, next mungkin tuan boleh gunakan juga support level di area level ni. RM3.19 dan juga level ni pun boleh. Optimum lah. Okay, kita panggil optimum price lah sebenarnya. Tuan boleh gunakan level support dekat level ni sementara. Kalau level sementara ni dia, dia tak patahkan, dia reverse. So, maksud dia reverse uh, kuat lah level ni. Right? So, ini untuk PK. Saya tulis jugalah PK. Alright. So, next kita tengok daripada Puan Siti Fatimah. Eh. So, jom kita tengok dekat AirAsia. Eh, dah boleh travel kan sekarang? Eh, dah boleh travel lah. Okay. Siapa yang dah lengkap dua dos sekarang ni? Okay. Siapa yang dah lengkap dua dos? Alright. Okay. Untuk AirAsia sebenarnya. Alright. AirAsia boleh dikatakan dia dah pergi based on apa yang kita expect. Alright. Macam yang saya cakap. Kalau kita tengok busuk-busuk based on structure je pun... Memang terang-terang kita nampak market tengah up trend sekarang. So bila market tengah up trend, apa yang saya akan buat? Saya akan cuba ride the trend sampai dia patah. Saya akan cuba ride the trend sampai dia patah. Bermaksud saya akan cuba pasang di trailing. Saya akan cuba trailing di certain certain level ni. Right? Level ni saya akan trail, level ni saya akan trail. Right? So untuk Air Asia, mungkin kita boleh katakan yang market dia boleh continue naik lagi. Kenapa? Sebab ada satu benda yang saya nampak dalam ni yang membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai double bottom lah. Okay, benda ni kita panggil sebagai double bottom. So double bottom ni reversal yang kuat juga eh. Especially dekat market Asia ni kan. Kita boleh katakan mungkin um, lepas ni dia ada potential untuk continue naik lagi lah. Sub satu kita boleh katakan sekarang dah boleh travel and so on kan. Mungkin lebih ramai orang akan cenderung untuk beli. Okay, pelabur lah senang cerita pelabur. Jangan lupa eh sebenarnya kita trader ni bergantung dengan pelabur juga kadang-kadang. Pelabur banyak duit masuk dalam Baguslah untuk kita Support level tu kuat lah Setang kita Okay So untuk Asia Kita tengok dia macam mana Dia boleh continue naik Ataupun tidak Alright So next kita tengok Dekat dalam KGB dan BS eh Tuan Rosli So jom kita tengok Dekat dalam KGB Kellington Group Okay, Kellington Group ni ada satu pattern eh, saya nampak dalam ni. So, pattern ni membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai inverted head and shoulder. Uh, head and shoulder yang lower time frame lah dalam masa yang singkat. Expectation kita mungkin dia ada potential dan probable melakukan kenaikan sampai level RM1.93.5. So, itu expectation kita. Tapi, nearest support level kita dekat RM1.73 ni. Kalau dia jatuh dan patahkan level ni, pattern ni boleh dikatakan akan terbatal lah. Okay, so ini untuk KGB. So, next kita nak tengok dekat VS eh. VS. VS Industry. Okay, VS Industry ni sekarang market tengah flat eh. Sekejap, satu. Okay, tak boleh. Okay, so kita tengok dekat daya daily dulu. Daily, daily, daily. Aha, okay. Tak apa. So, saya nampak satu pattern juga sebenarnya kat dalam ni. Alright, so pattern ni kita panggil sebagai pattern. Eh, bila dia jalan eh? Saya tak perasan. Bila lepas. Okay, benda ni kita dah plot daripada belum, sebelum ni lagi eh. Tak apa, saya akan uh, Tech Note VS ni. Nanti saya post dekat dalam channel Telegram. Okay, so jangan lupa join kita punya channel telegram kat bawah dan seperti biasa, jangan lupa bantu saya like, komen dan share apa masalah yang korang nak saya bantu tengokkan. Okay, alright. So untuk VS ni, expectation kita based on pattern inverted head and shoulder. Di mana expectation kita yang price ada potential dan probable melakukan kenaikan sampai level RM1.82.5. Tapi based on pattern ni pula, dia ada special situation. Kita expect mungkin dia boleh pergi more sampai RM1.94 lagi. So kita tengok nanti macam mana dia boleh pergi ataupun tidak. Okay, so ini untuk VS. Poin, oh, phone eh. Pakai phone. Baring sambil pejam mata. Berangan jadi jutawan. Ha, Tuan Syarizal. Bagus tu sebenarnya berangan. Kenapa saya cakap bagus berangan? Sebab Yelah saya ni sikit-sikit cerita pasal otak, otak, otak je kan. Tapi betul lah okay. Saya panggil, kita panggil benda ni sebagai RAS ataupun Reticular Activation System. Dalam otak kita sebenarnya ada satu benda yang kita panggil ras. So, bila kita berangan, at the same time bukan kita berangan je. Contoh kita memang fokus kita nak jadi jutawan lah. Contoh kan, kita nak jadi jutawan. Saya doakan semua, semua akan jadi jutawan. Okay? Amin. Okay, katakan kita nak jadi jutawan. Kita planning benda tu. So, ras tu akan bantu kita fokus. Dalam otak kita, ras tu dia akan bantu kita fokus. Macam mana aku nak jadi jutawan? Okay, itu function dalam otak kita. So, otak kita sebenarnya memang special. Allah dah cipta benda ni. Dan berbalik kepada dalam ayat Quran eh. Dalam ayat Quran uh, ada satu saya lupa eh surah apa. Tapi ada mengatakan Allah itu mengikut sangkaan hamba-Nya. So kalau kita bersangka baik, insya-Allah benda baik akan datang kepada kita. Kalau kita bersangka buruk, insya-Allah benda yang buruk juga akan datang kepada kita. So Moral of the story is berhati-hati dengan cara kita berfikir. Alright? Okay. Ah, phone. Ramai daripada phone. Okay. Hiap Huat dan William. Boleh, boleh. Tony Zwan, boleh. Alright. So, jom kita tengok dekat Hiap Huat. Hiap Huat dan Dilium eh. Okay. So, jom kita tengok dekat Hiap Huat. Eh, uh, Hiap Huat eh. HHS Corp. HHS Corp. Alright. So, okay. Untuk HHS Corp ni sebenarnya boleh katakan fail double bottom lah sebenarnya. Okay. Fail kenapa? Eh belum lagi fail. <coughs> okay, belum lagi fail. Ah, fail juga lah. Kenapa? Sebab dia dah break dekat resistance level. Lepas tu dia masuk semula. Tapi, HHC ni masih berada dalam keadaan yang uptrend. Kenapa saya cakap uptrend? Sebab based on dua candle ni. Satu dan dua saya plot. apa yang berlaku dia naik. Lepas tu dia jatuh. Kena, dia reverse semula di level ni. Tapi sekarang kena hati-hati eh. Jangan sampai dia jatuh bawah level ni. Alright, saya cuba to, saya bantu tuan plot lah. Okay. Jangan sampai dia jatuh bawah level 11 sen ni. So 11 sen ni sebagai penentu level. Kalau dia jatuh bawah level ni, maksudnya dia akan form new lower high. Okay, lower high yang baru dia akan form. So tolong berhati-hati. Okay tuan. So ini untuk HHHCorp. So next kita tengok dekat Dilium. Alamak, hidung saya tersumbat lah tiba-tiba. <laughs> okay. Wah kita tengok dekat Dilium eh. Okay, untuk Dilium ni sebenarnya dia dah berada di level reversal based on pattern. Pattern Gatli eh. Okay, so untuk Dilium ni lama dah saya target. Tapi dia flat lama lah. So, expectation saya untuk Dilium ni dia ada potential dan probable melakukan kenaikan sampai level 595 sen dan TP yang kedua kita expect dekat 64.5 sen. Dan jarang sekali kita nak target sampai level ni. Melainkan market dia super bull. Okay. Kalau market dia super bull, saya firm dia boleh continue naik. Kalau tak, mungkin dia akan main dekat level-level ni je. Okay, tapi hati-hati, cut loss decision based on pattern ni dekat 42.5 Alright, so ini untuk di Liam. Waalaikumsalam Tuan Muhammad Faisal eh. Alright, so jom kita tengok dekat B.com. Okay, so jom kita tengok dekat Binacom. Alright, untuk Binacom ni sebenarnya, kita expect dia akan reverse di area level ni sebelum ni. Apa yang berlaku pun dia naik dah lebih sampai level berapa? 4%. Lebih dia naik eh. Okay, memang lebih dia naik. Okay, tak apa. Saya akan pandang benda ni. Kita cuba tengok based on basic trend line dulu. Apa yang kita dapat nampak. Right. Untuk basic trend line, jap saya cuba plot dulu. Okay. Uh, untuk basic trend line, saya dapat nampak benda ni. Dia masih berada dalam keadaan uptrend. Yang pertama. Yang kedua, saya dah nampak satu pattern ni eh. Saya cuba plot jap. So, dia membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai pattern Gatli eh. So, pattern Gatli, expectation kita mungkin dia ada potential and probable melakukan kenaikan sampai level 44.5 sen. So, ini expectation kita. So, kita tengok dia macam mana. Dia boleh sampai ataupun tidak. Okay. So apa support sementara kita kita boleh gunakan di level 38 sen. So jangan sampai dia jatuh bawah level level ni. Alright. So ini untuk Binacom. Alright, kita tengok daripada tuan Raikal Mahat eh. Alright. Uh, okay, maafkan saya eh, tuan-tuan semua. Saya macam tiba-tiba hidung saya tersumbat lah. Wah, tadi dah makan ubat dah sebenarnya. Saya tak tahu kenapa dia macam. Yelah, okay. Alright. Lama tak sakit eh. Sekali sakit bukan main. Alright. Okay, so ini untuk Binecom lah. Okay, so next kita tengok dekat Yongte. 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 Eh, suara saya okay tak? Korang dapat dengar tak? Suara saya okay tak? Okay, saya takut saya tak dapat nak deliver sangat malam ni. Okay, untuk Yong Tae sebenarnya uh, kan dah cakap nanti. Okay. Yong Tae. Yong Tae sebenarnya expectation saya based on pattern ni. Eh. So pattern ni membentuk satu pattern yang kita panggil sebagai diamond down. Dia dah patah dah pun level ni. 20.5 Alright. Di mana expectation kita price reversal ataupun entry point untuk harmonik dekat level ni. 15.5%. Tapi apa berlaku, dia jatuh terus. So, kita akan biarkan dulu. So, kita akan tunggu dia reverse. Sejauh mana dia jatuh dulu, kita akan biarkan dulu. Kita akan masuk terus. Okay, so expectation kita mungkin dia boleh naik sampai 19 sen dan kalau kita masih baik mungkin dia boleh continue naik sampai 21.5 So, dalam saham ni saya nak terus katakan dia tak volatile macam dalam futures eh. Kalau dia jatuh kita tak boleh expect dia akan naik terus. Dia lambat. Sama macam sama case macam bintai lah. Bintai kita expect dia reverse bulan 1. Okay, bulan 9 baru dia naik. Kita pun rasa macam geram gila. 9 bulan nak tunggu. Tapi memang more than 100% lah. Okay, so ini untuk Yongte lah. So tolong berhati-hati. Right? So ini untuk apa ni? Yongte. Okay, Yongte dah. Oh, banyak juga eh malam ni. Eh, sekejap, sekejap. Sekejap, saya dah miss eh. Uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, okay, dekat atas. Okay, FCPO tu sama direction dengan FCPO spread ke? Spread dia lain tuan. Spread dia lain contract sebenarnya. Okay, spread dia lain contract Ah, saya nak bagi tips lah untuk spread juga. Untuk spread sebenarnya kita ah, kita nak elakkan daripada kita masuk sell. Kita akan cuba masuk buy je. Okay, alright. Nah, okay, thank you so much. Tuan Migo Abin. Okay, alright. So, jom kita tengok dekat Maybach eh. Alright. Ah, uh, uh, okay. Untuk info, info apa? Info, general info eh. Maybach bukan market syariah, okay? Alright. Okay, so untuk Maybach. Maybook, Maybook. Maybach ni saya dah nampak satu pattern ni sebenarnya. Satu dia uptrend. Okay. Satu dia tengah berdalam keadaan uptrend. Yang kedua saya dah nampak satu pattern ni. Okay. Saya dah, saya dah nampak satu pattern ni yang membentuk yang kita panggil sebagai symmetrical triangle. Alright. So symmetrical triangle memberi kita sign of continuation. Alright. So kita tengok dia macam mana. Untuk symmetrical triangle adakah dia boleh continue naik ataupun tidak. Okay. So ini untuk symmetrical triangle. So based on uh, apa ni? expectation X to X, ini target kita. So, kita tengok macam mana dia boleh pergi ataupun tak nanti. Okay, dia ada level. 97.5 sen. So, ini untuk Maybook. Alright, so next kita tengok daripada Tuan Abi Saif eh. Kita tengok dekat dalam Saim Plan. Okay. Alamak. Saya tak ada bagi korang ke Saim Plan tadi tu? Takpelah. Okay, sign ni sebenarnya ada satu pattern ni eh. So, kita panggil sebagai pattern W lah. Ataupun kita panggil sebagai pattern apa ni. Pat macam pattern Gatli je. Tak, sekejap. Okay, Gatli lah betul. So, Gatli bagi tahu yang kita expect mungkin dia boleh pergi sampai level ni je kot. 78.8. Lepas tu, dia ada next level dia. 88.6. Level ni. Dan dia ada special situation dia boleh pergi sampai level crab. Dia ada level ni. Alright, dekat RM5.57. Okay, tapi apa pun, make sure dia kena patahkan dulu resistance level dekat RM4.24 ni. Kalau dia dapat patahkan level ni, insyaAllah kita expect dia akan continue naik ke atas. Okay, so ini expectation kita. Okay, kita tengok tengok sana. Alright, so ini untuk sign plan. Sign plan eh. Alright, so next kita tengok daripada, okay, Tuan Amidol eh. Alright, average, up betul, average up tuan. Okay, alright, ini ilmu mahal. Okay, ilmu mahal ke? Saya bagi free je pun. Okay, uh, gunakan benda tu sebaik mungkin lah, alright? Gunakan benda tu sebaik mungkin. Oh, tadi Kesik, betul, betul, betul. Faham, boleh, boleh. Thank you so much eh, yang komen. Oh, PK tadi. Average up harga akan jadi berapa cikgu? Sebab tak pernah buat. Okay, boleh tak saya explain tentang benda ni sedikit? Okey. Saya bagi simple maths eh. Katakan first buy kita 40 eh sorry. 10000 unitlah. Okey. 10k unit. Dia harga dia harga ringgitlah. Eh, 50% lah. Okey, first buy kita Tiba-tiba Ya -tiba, eh Tiba-tiba Contoh Okay Ini kita punya first buy Alright So ini first buy kita Katakanlah kita masukkan level ni kan Okay Right, Kita masuk 10k Tiba-tiba dia naik lagi Dia naik Lepas tu dia retress So terang-terang kita nampak Dia dah Form resistance level Betul? Betul? Ekonomi eh, okay, tak saya explain benda ni. Okay, jangan risau. Saya akan cuba tengok lepas ni, right? Alright. So, katakan price di level ni adalah RM1.50. Dan price di level ni, katakanlah dia dah naik sampai berapa eh? RM2.20 RM2. lah. Okay, RM2.20 katakan. Alright, kita nak masuk dekat, dekat level ni. Lepas tu tiba-tiba harga naik lagi. Okay. Menjadikan harga time tu current price dia adalah RM3 lah. Okay, RM3. Kalau so, katakan kita buy masuk dalam level ni je. Dua level ni je kita masuk. Kita beli. Alright. So, first buy kita dekat level ni 10k unit. Second buy, kita nak masuk pun 10,000 unit. Sekejap eh. Second buy masuk 10k unit. Berapa harga tadi? RM2.20. Alright. So, harga tu dia akan automatically jadi maksudnya pegangan korang akan jadi 20k unit. Di harga RM5.50 tambah dengan RM2.20 bagi dua, so dia akan jadi harga dia 20k unit di harga tak satu setengah tambah dua ringgit dua sen. bagi dua di harga ringgit 85 sen. so ini adalah korang punya harga pegangan semasa. Maksud dia dekat sini ringgit 85 sen lah katakan. Mungkin RM1.85 tu di harga level ni. Contoh. RM1.85. Katakan. Okay. Harga dah naik sampai level ni. Dah berapa banyak profit. Okay. So itu maksud dia average up. Right. Memang kita masuk best on level ni atas. Breakout. Tapi. Sebelum ni kita dah masuk kan. Next kita masuk lagi. So memang terang-terang lah kita profit. So itu cara average up. Okay. Alright. So saya harap dapat membantu juga korang sedikit sebanyak. So elakkan daripada average down sebenarnya. Okay. <laughs> okay. Saya macam. Saya ni eh. Saya macam. Pening sikit lah. Okay. Boleh tak saya go through lima last. Boleh tak saya go through lima yang paling last. Okay. Kita tengok next dekat dalam Yongte Okay, next kita tengok. Eh, Yong Teh dah go through tadi, Tuan Saiful eh. Nanti tengok semula. Okay, next kita tengok dekat NCOP lah. Daripada Puan Suraya eh. Next kita tengok dekat NCOP. Okay, untuk NCOP sebenarnya sekarang boleh dikatakan dia dah melakukan uh, terjunan lah. Okay, terjunan yang agak melampau juga. Oh, tak boleh lah. <laughs> macam berat sangat lah malam ni. Okay, tak apa. Saya explain je. Okay, so sekarang ni korang kena hati-hati. So, apa yang saya dapat nampak sekarang ni, dia ada form satu pattern ni. Right? So, dia form satu pattern yang kita panggil sebagai pattern head and shoulder. So, kena hati-hati. Kena jaga-jaga. Mungkin expectation kita, end cop dia ada potential untuk jatuh lah ni. Okay, benda ni kita panggil sebagai head and shoulder eh. Alright. So, ini expectation kita. So, kita tengok tengok macam mana. Ranging dia Saya expect dia jatuh Sampai 20-20%. So tolong berhati-hati Right So ini untuk NCOP Okay Next kita tengok Dekat dalam Contoh harga beli Di 3 ringgit Lepas tu dia naik Ke 3.5 Kita top up lagi Sama banyak dengan Beli permulaan tu Average jadi 3.25 Total lot Jadi besar Betul Tapi at the same time Kita memang ada profit Banyak lah Okay itu cara dia Sebenarnya Okay. Itu juga yang saya buat dekat dalam CPO. So, macam contoh saya ada kekuatan yang saya boleh masuk um, 10 lot. Contoh. Saya ada kekuatan tu. Beli 10 lot. Tapi saya takkan beli 10 lot. Saya takkan masuk 10 lot. So, saya akan masuk 2, 2, 2, 2. Okay. Itu cara dia. Alright. Okay. Kejayaan pertama adalah bila kita berjaya berangan untuk jadi jutawan. Betul? Dan of course kita kena berdoa. Okay. First things first. Kita kena Serah, bukanlah serahkan Maksudnya macam Kita kena ingat lah Purpose kita hidup ni sebenarnya Apa tujuan kita hidup Tujuan kita hidup Hidup ni sebenarnya untuk kita Siapa boleh teka Tujuan kita hidup ni untuk kita apa Tujuan untuk hidup ni sebenarnya adalah Untuk kita mati Okay Untuk kita mati dalam keadaan yang Husnul Khotimah lah InsyaAllah kita semua akan berada dalam Kematian kita semua akan berada dalam Husnul Khotimah Right, insyaAllah Okay, bersangka baik dengan Allah. Betul, saya setuju. Ewin Warren, boleh komen sikit? Boleh. Mif tahul eh. Kita tengok dekat Ewin Warren eh. Ewin Warren eh. Alright, so next kita tengok dekat Ewin Warren. Ewin Warren, Erin Warren. Emin... Okay. Alright, saya so, terus terang kata eh, kena hati-hati. Saya tak pasti bila dia punya tarikh luput ni sebenarnya. Ya, okay, tolong hati-hati. Sebab dia sekarang berada dalam keadaan satu sen ni sekarang. Mustahil lah saham dia boleh uh, jadi negatif kan. Mustahil dia boleh jadi negatif. Tapi tolong berhati-hati. Sebab senang cerita, kita cuba tengok dekat Mak lah dulu, okay? Kita tengok dekat Mak. Mak kata apa? Kalau Mak kata boleh naik, saya firm yang anak dia akan ikut sama. Saya nampak mak macam nak continue jatuh ni. Okay. Tolong berhati-hati. Mungkin dia akan flat dia lagi. Warren tu. Mungkin uh, Warren tu dia akan flat. Sekejap. Uh, okay. Mungkin Warren tu dia akan flat lah juga. Okay. Saya expect dia akan jatuh lagi ni. Right. So tolong berhati-hati. So mungkin dia boleh jatuh. Untuk mak mungkin saya expect dia jatuh lagi kot. Sampai level ni. 2.24. Right? So tolong berhati-hati. Ini untuk kalau trade dekat mak lah. Okay? Kalau dekat anak, saya rasa tak risau sangat. Sebab sekarang tinggal satu sen kan. Okay? So tolong berhati-hati. Right? So ini untuk Iwin. Oh, sangkutkan 20 sen. Sekarang dekat 10 sen. Bayar tu kan dah berapa tu? Okay, dah orang kata 10 sen. 100% dah kot. Eh, 50%. Maafkan saya. Dah 50% loss eh. Dah 50% loss tu sebenarnya. Hati-hati lah tuan. Okay, hati-hati. Um, kalau tanya dekat Tuan Lamy sebenarnya, Tuan Lamy akan cakap, buang je. Okay, buang je cari baru. Ataupun kalau kita sanggup untuk hold lama dan kita tak perlu kita tak perlu nak pakai duit sangat, kita ada lagi duit lain, mungkin boleh hold lah. Alright, so itu pesanan Tuan Lamy. Yang selalu Tuan Lamy akan pesan. Tolong berhati-hati. Okay, Tuan? So dia tengok uh, Apa ni So next kita tengok daripada Tuan Shazni eh Tuan Shazni Kita tengok dekat Ucrest Ucrest Okay Ucrest pun boleh katakan dah fail eh Fail pattern Fail apa ni Fail double bottom sebenarnya Kita akan plot benda baru Uh, saya tak akan plot benda baru lah. Sebab so, sekarang ni terang dengan nyata kita nampak market dia dah break daripada apa ni? side sideways eh. Dia dah continue jatuh ke bawah. So tolong berhati-hati. Saya firm yang mungkin market akan continue downtrend sekarang. Kita plot sekarang ni kita cuba tengok. Memang market tengah berada dalam keadaan downtrend. Okay. So tolong berhati-hati juga dalam masa yang sama. Alright. Tapi yelah dia dah bagi point of reversal juga sebenarnya. Mungkin okay, kita nampak benda ni jap. Kenapa dia naik eh? Tak puas hati ni, nak tengok. Alright, so boleh dikatakan dia dah dia bagi kita sign jugaklah sebenarnya based on uh, satu pattern eh Kalau ni yang kita panggil sebagai falling wedge So falling wedge ni bagi kita sign off reversal sebenarnya Alright So apa pun kita akan tunggu confirmation Jadi kita tengok macam mana Kalau dia dapat patahkan level 30% ni Saya firm mungkin dia boleh continue naik lagi lah Okay so ni untuk you crash. Okay, Tuan Yusof bin Samsudin. Maafkan saya eh. Sekejap eh. Okay, BSL Cop. Kita tengok BSL Cop. BSL Cop. BSL Cop. BSL Cop. Subur High Tech. Subur High Tech. Lepas ada lagi tak? Tune Pro. Tuan Migo Abin. Tune Pro. Uh, dah meleleh dah tu Tuan Zaf Belum meleleh lagi eh Alhamdulillah Bone oil kosan Alright Okay so jom kita tengok Dekat dalam BSL Corp dulu Apa yang kita dapat nampak So untuk BSL Corp ni sebenarnya Okay ada pattern basic lah Okay so pattern ni Kita panggil sebagai pattern diamond up So pattern diamond up Bagi tahu saya Yang price dia ada potential and probable Melakukan kenaikan sampai level atas ni RM3.95 So far sekarang Dia tengah bermain di level support eh Biasa dia punya pre previous high Okay. Boleh gunakan level ni sebagai support level sementara. RM2.45. Alright. So, ini expectation saya untuk BSL Corp. Kalau kita tengok nanti lah macam mana dia boleh pergi ataupun tak. Jangan sampai dia jatuh bawah level ni lagi lah. Okay. So, ini untuk BSL Corp. Next, kita tengok dekat Subur. Subur Tiasa. Wah, subur tiasa ni memang memang sangat subur eh. Subur gila. Okey tak, gurau-gurau. Okay, untuk subur. Subur ni sebenarnya market memang dia kau-kau naik. Alright. So, apa yang kita boleh buat kalau market masih berada dalam keadaan uptrend gila-gila, kita boleh hold. Tapi, ada poin-poin yang kita akan gunakan sebagai decision making. Maksud, kalau dia jatuh bawah level RM1.40, saya gunakan level ni je lah. Okay? Kalau dia jatuh bawah level ni, so tolong berhati-hati. Saya expect memang dia akan jatuh lagi. Alright, so tolong berhati-hati. Tapi kalau dia continue naik, it's good for you. Alright? Tolong berhati-hati dalam masa yang sama. Ini untuk subur. So next kita tengok dekat high tech. High tech eh? Okay high tech ni ada satu pattern eh kat dalam ni So pattern ni kita panggil sebagai pattern double bottom So double bottom expectation kita Yang price dia ada potential untuk melakukan reversal naik ke atas lah Tapi apapun make sure dia patahkan dulu trendline atas ni Up trendline ni Dan support level sementara kita boleh gunakan di level RM1.90 Kalau dia jatuh ball level ni tolong berhati-hati Right Tapi saya Kita tengok sana lah dia boleh continue naik atau tidak Okay So untuk high tech Next kita tengok dekat tune pro eh Tune Pro. Tune Pro. Tune Pro. Alright. Tune Pro ni untuk uh, Kenapa dia naik eh? Kenapa dia naik? Mungkin disebabkan pattern ni. Saya nampak pattern ni. Benda dah pergi dah pun tengok. okay, dia ada maximum level eh. Saya nampak pattern crab dekat dalam ni. So pattern crab bagi tahu saya yang price dia ada potential untuk melakukan kenaikan minimum di level ni. 54 sen. Okay, next kita pergi level support, kita boleh gunakan di level ni. So jangan sampai dia jatuh bawah level 43.5 sen. Dia jatuh bawah level 43.5 sen, so, stand by untuk jatuh lagi lah. Okay, so ini untuk Tune Pro. Bond Oil, Bond Oil eh. Bond Oil okay ke? Dah mula naik ke? Eh, masih lagi. Geram juga tengok ni. Bond oily, saya sampai gunakan monthly tau. <laughs> okay. Alright. Ada pattern gutly jugalah dekat dalam ni. Kita expect dia boleh pergi sampai 11 sen. Tapi tak tahu bila. Flat dia agak lama juga ni. Eh, tolong berhati-hati juga lah masa sama. Support level dekat 25 sen. So, tolong berhati-hati. Uh, yang bahaya dia, kalau kita main super penny ni, kita akan cenderung dapat loss yang super besar. Okay, super besar. Untung besar, loss pun besar. Okay. So, tolong berhati-hati. So, ini untuk bond oil. Okay. Ada maksimum berapa kali boleh average up ke cikgu? Tak ada. Dia tak ada. Dia tak ada maksimum. Tapi selagi mana dia masih bull. Kita ambil contoh satu case lah. Katakanlah. Katakanlah kita ada rezeki kan. Dari kita masukkan data prep lah contoh kan. Kita masuk data prep. So apa yang kita masukkan data prep. Contoh time tu ingat tak kita tanya study dulu di harga 20 cent, kan kita expect. Alright, kita dah masuk dekat 20 Tiba-tiba dia naik lagi kau-kau. Kita top up lagi atas. Kita naik lagi kau-kau, kita top up lagi atas. Itu reason dia kenapa kita nak cuba hold benda tu. Sebab kita tak tahu market. Kita tak tahu market. Mana tahu rezeki kita, kita jumpa market yang sama macam data prep. Okay, sama macam subur tadi. Kan? So, Rezeki kita lah benda tu. So that's yes, why so kita akan cuba maximize kan. Selagi mana. And then of course lah bila dah average tu dia akan jadi kita pay entry price yang baru. Lepas so, ni kita akan buat decision lagi. Di mana kita nak keluar. Sekiranya dia, dia dah jatuh. Itu yang kita maksudkan trailing lah. Okay. So dia untuk cari average. Bond oil dah. Next kita tengok dekat dalam kosan eh. Kosan. Minta maaf eh malam ni saya tak berapa sehat sangat. Okay. Right, kosan ni expectation kita reversal boleh berlaku di level ni dan level ni. Tapi nampak kali dia dah semakin jatuh lagi. So ada lagi next level eh yang di mana dia boleh jatuh. Bukan saya nak takutkan, tapi ini dia punya extension level untuk pattern ni. Di level ala melampau lah pula negatif 2 ringgit. Ha memang tak boleh lah negatif 2 ringgit memang taklah. Okey, memang taklah. Cuba tengok ni. Tak, tak boleh, tak boleh. Maximum saya akan gunakan maximum Fibo ni dekat 4.5%. Okay, tolong berhati-hati. Right? So sekarang ni dia dah kena dekat level apa? Level cut loss and next uh, berdekatan dengan area cut loss pattern ni lah. Okay, so tolong berhati-hati. Tapi kita expect yang price kalau dia boleh reverse, saya akan dia boleh naik sampai level ni. Dan kalau kita berasa baik, mungkin dia boleh naik sampai 7 ringgit Right, so ini untuk kosan. kosan. Okey, alhamdulillah. Okey, terima kasih banyak Tuan Yusof. Alright. Terima kasih banyak. Alright. So berapa ramai dapat belajar sesuatu pada malam ni? Okey. So uh, malam ni sebenarnya tadi saya cuba go through lagi lah daripada awal, okey. So apa yang kita belajar tadi? Kita belajar tentang kesilapan trader. So saya nak korang belajar benda tu, kalau boleh cuba elakkan benda tu. Uh, apa yang korang belajar malam ni pun kalau korang nak benda tu ingat, insya-Allah korang cuba share dekat kawan-kawan lain juga. Bagi tahu dekat orang. Okay, bagi tahu dekat orang, jangan buat benda ni, jangan buat benda ni. Right? Bukan kita nak mengajar, kita nak pesan sahaja. So benda ni orang dah buat sebelum ni, yang dah gagal dah pun. Kita nak belajar daripada kesilapan orang supaya kita tak buat. Alright? So berapa lama yang dapat belajar sesuatu malam ni? Lepas tu kita masukkan Bagian bahagian average up kan? Benda tu siapa yang bagi dia benda baru bagi dia? Okay, benda baru. Tak juga berat sangat kan? Simple kan? Okay, saya sebagai trader, saya sebagai trader saya banyak gunakan benda tu sebenarnya. Alright, sebab saya tak saya tak saya tak suka masukkan semua duit dalam satu tempat. Kalau saya nak fokus dengan satu stocks pun, contoh saya takkan masukkan semua duit dekat dalam tu. Saya akan masukkan sedikit demi sedikit. Okay, so kita nak kurangkan risiko kita sebenarnya. Alright, so saya harap banyak benda yang korang akan belajar malam ni. Uh, seperti biasa uh, terima kasih banyak kepada yang share kita per session kalau kalau korang rasa benda ni bermanfaat okey korang boleh ajak rakan-rakan yang lain sekali Dan jangan lupa eh nanti korang pergi dekat page Lamia Academy lepas kita dah habis ni korang tekan dekat bahagian ring bell tu okey supaya setiap kali kita live notification akan terus masuk kat uh, tempat korang supaya korang tak terlepaslah kita per sesi okey alright so besok uh, besok tengah hari uh, tuan Lamia tak boleh nak buat live sebab besok kita solat Jumaat kan dah boleh solat Jumaat dah tempat kita orang dah boleh okay eh? so kita nak pergi solat Jumaat dan kita tengok macam nanti kita akan cuba adjust the time lah ataupun kalau tak pun nanti kita akan di live kan je ke sesi tengah hari semalam ke ataupun live malam ni ke kan kita saya akan cuba live kan besok teng tengah malam lah untuk orang uh, tengok semula benda ni alright so okay thank you so much Jazakallah Jazakallah juga okay Jazakallah kepada korang yang join yang share Bantu saya share. Banyak ilmu ke malam ni? Alhamdulillah. Okay. Bermanfaat untuk tuan. InsyaAllah. Okay. Jangan lupa. Uh, ajar rakan-rakan yang lain juga. Okay. Bagi tahu ikan orang benda ni. Okay, terima kasih banyak tuan dan si Mulain dikongsi. Semoga cepat sembuh. Terima kasih banyak. InsyaAllah malam ni lepas saya tidur besok. InsyaAllah saya akan sembuh lah. Okay. Belajar. Hampir setiap kali join live mesti belajar banyak benda baru. Okay, saya nak beritahu eh, satu benda ni. Kadang-kadang banyak benda tu kita dah pernah belajar. Tapi benda tu tak kita lupa. Okay, kita lupa. That's why kenapa? Kalau kita belajar, dia umpama macam ni tau. Saya nak pesan. Kenapa? Uh, ini ini buk, ini bukan ceramah agama eh. Jangan jangan disau, ini bukan live tentang ceramah agama. Kenapa? Okey, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, okey, apa, apa benda dia galakkan kita bermusyawarah, berkumpul beramai-ramai. Macam sekarang ni umpama kita berkumpul ramai-ramailah. Okey, biar melalui live tapi kita di dalam satu majlis ilmu. Sebab bila masa kita berkumpul Atas niat kita nak belajar Okay, insyaAllah Allah akan turunkan keberkatan tu Perasan tak korang Bila bekerja ke apa kan Korang meeting Tiba-tiba ada je idea baru Tiba-tiba ada je benda baru korang belajar Itu yang kita panggil sebagai keberkatan InsyaAllah keberkatan akan sentiasa berada dengan kita semua Alright, kita doakan benda tu Alright, thank you so much semua So, okay Ada apa-apa persoalan lagi tak? Last, sebelum saya Saya rest dan saya nak Dua lah lepas ni terus okay, Benat. Eh tak, saya nak update dulu Ni list ni, bagi dekat korang nanti Ada lagi tak? Right? Okay, terima kasih juga uh, Puan Suraya, Tuan Izzat Okay, Tuan Minggu Abin Tuan Yusof Okay, Puan Suraya juga Okay, kalau tak ada apa-apa persoalan InsyaAllah uh, kita akan jumpa lagi pada besok malam Okay, sekian daripada saya Zafri Azizan Assalamualaikum dan selamat malam. Okay.